Mari kita lakukan beberapa masalah operasi. Mari kita mula dengan soalan 1B. 1B. Mereka ada 2 tambah 7 darab 11 tolak 12 bagi dengan 3. Okey. Ingat, anda harus mengutamakan kurungan anda. Jadi anda ada kurungan. Biasa tuliskan di sini, keutamaan kita adalah kurungan. Selepas itu, anda akan ada eksponen. Dan selepas itu di bawah eksponen kita ada pendaraban dan pembahagian dan selepas itu kita ada penambahan dan penolakan. Jadi mari kita ingat ini dan gunakan untuk menyelesaikan masalah. Kita lihat masalah kita, kita tiada kurungan. Tiada eksponen, jadi keutamaan kita akan pergi ke pendaraban dan pembahagian. Jadi kita akan lakukan pendaraban sebelum kita buat apa-apa. Tambahan dan tolakkan dan kita akan buat pembahagian sebelum tambahan ataupun tolakkan. Soalan 1B akan bersamaan dengan ini. Jadi tujuh darab sebelas bersamaan dengan tujuh puluh tujuh, dan kemudian dua belas bagi tiga bersamaan dengan empat. Dan selebihnya adalah dua tambah ini iaitu tujuh puluh tujuh dan tolak ini iaitu empat. 2 tambah 77 ialah 79. Tolak 4 bersamaan dengan 75. Bersamaan dengan 75. Jadi jawapan bagi soalan 1B ialah 75. Mari kita buat soalan 1D pula. Ini adalah soalan yang agak mencabar. Ia mengatakan 2 darab 3 tambah 2 tolak 1 tutup kedua-dua kurungan. Kesemua itu per 4 tolak 6 tambah 2 tolak 3 tolak 5. Mari kita lihat jika kita boleh permudahkan ia. Kita perlu beli, beri keutamaan kepada kurungan dahulu. Kita selesaikan bahagian kurungan. 2 tolak 1. Sama dengan 1. 3 tolak 5. Bersama dengan negatif 2. 6 tambah 2 bersamaan dengan 8. Mari kita lihat pada kurungan dan lihat jika kita boleh permudahkan ia lagi. Kita ada kurungan di sini. Jadi 3 tambah 1 bersamaan dengan 4. Biasa tuliskan semula. Jadi, kita ada 2 darab keseluruhan ekspresi ini iaitu 2 darab 4 itu adalah 4 kesemua itu per 4 tolak 8 iaitu negatif 4 jadi ini adalah negatif 4 dan kemudian tolak negatif 2 ini jadi 2 darab 4 sama dengan 8. Dan kesemua ini akan menjadi 8 dibahagi dengan negatif 4. Negatif 2 tambah 2 sama dengan kosong. Jadi keseluruhan ekspresi ini akan menjadi kosong. Sekarang, mari kita buat soalan 2B. Ya, saya padam semua ini dahulu. Saya akan tinggalkan urutan operasi di sini untuk rujukan bagi soalan-soalan yang lain. Baiklah, 2B. Selesaikan ekspresi berikut yang melibatkan pemboleh ubah. Okey, soalannya boleh tahan. Okey, jadi 2y2 dan kemudian mereka kata x bersamaan dengan 1. Ia tidak relevan kerana kita tak nampak pun x di sini. Dan y bersamaan dengan 5. Jika y bersamaan dengan 5, benda ini akan menjadi 2 darab 5 square. Dan lihat saya ada letak kurungan di sini. Jika anda lihat turutan operasi, kurungan terletak lebih atas daripada pendaraban. Oleh sebab itu saya akan terus letak kurungan di situ. Jadi kita akan buat kurungan dahulu. Jadi ini adalah 25 anda akan dapat 2 darab 25 bersamaan dengan 50. Jadi itulah jawapan bagi 2B. 50. Loh, senang kan? Jadi mari kita teruskan dengan soalan 2D. Okey, jadi kita ada y square tolak x tutup kurungan square di mana x bersamaan dengan 2 dan y bersamaan dengan 1. Jadi kita hanya ganti masuk nilai x dan y di mana Y adalah satu Ia akan menjadi satu square Tolak X adalah dua Jadi dua Tolak dua Dan tutup kurungan Semua itu akan Punca kuasakan dua Jadi satu square Bersamaan dengan Satu satu tolak dua bersamaan dengan negatif satu. Dan kemudian kita nak punca kuasakan negatif satu kita. Jadi ia akan bersamaan dengan satu. Jadi satu square akan bersamaan dengan satu. Negatif tolak negatif akan menjadi positif. Sebab itulah ia akan menjadi positif. Dan kita sudah pun siap. Di mana kita bagi ke soalan 3B pula. Selesaikan ekspresi berikut yang melibatkan pemboleh ubah. Baiklah. Idea yang sama. Jadi soalannya 4x per 9 x square. Oh, saya sebenarnya sedang buat soalan 3A. Maafkan saya, maafkan saya. <laughs> Okey, kita teruskan. Jadi kita ada z x square. Oh, z square, maafkan saya. Per x tambah y tambah x square per x tolak y. Mereka memberitahu kita X ialah 1 Y Ialah negatif 2 Z Ialah negatif Eh Ialah positif 4 Maafkan saya Jadi kita gantikan nilai kita dahulu Jadi Z square Ia sama dengan 4 square Per X tambah Y kita bersamaan dengan satu Tambah negatif 2. Tambah x2 iaitu 1 square per x ialah ialah 1. Tolak y ialah negatif 2. Jadi ini akan bersamaan dengan 4 square bersamaan dengan 16 per 1 tolak -2, ia akan jadi -1. Tambah 1 square, iaitu 1 per 1 tolak -2, bersamaan dengan 1 tambah 2. Sekarang negatif dengan negatif ialah positif. Jadi ia bersamaan dengan 1 per 3. Jadi ini akan jadi 16 bahagi negatif 1. Kita boleh tulis ia sebagai negatif 16. Tambah 1 per 3. Baiklah. Jika kita mahu menambah ini sebagai pecahan, kita patut ada penyebut biasa. Negatif 16 adalah sama dengan negatif 48 per 3. Negatif 48 per 3. Jika anda bahagikan 48 dengan 3, anda akan dapat 16. Saya akan letakkan simul negatif ini. Kemudian, anda tambah 1 per 3. Kita ada penyebut yang sama sekarang iaitu tiga. Negatif empat puluh lapan tambah satu bersamaan dengan negatif empat puluh tujuh. Negatif empat puluh tujuh. Jadi jawapan kita adalah negatif empat puluh tujuh per tiga. Okey. Kita teruskan dengan soalan 3D. Soalan 3D. Situasi yang sama. X2 tolak Z2 per XZ tolak 2X darab Z tolak X. Di mana X bersamaan dengan negatif 1 Dan Z bersamaan dengan 3 Mari kita gantikan nilai kita Jadi ini adalah X square Negatif 1 square Tolak Negatif Z square Jadi 3 square ke semua itu per x darab z negatif 1 darab 3 tolak 2 x ialah negatif 1 darab z tolak x darab 3 tolak x ialah negatif 1 bila kita gantikan ia dengan negatif 1, jadi ini akan bersamaan dengan, ingat selesaikan yang berada dalam kurungan dahulu selepas itu, eksponens jadi kita ada negatif 1 square bersamaan dengan 1 3 square bersamaan dengan 9 jadi pengangka kita akan menjadi negatif 8 dan kemudian penyebut kita pula negatif 1 darab 3 bersamaan dengan negatif 3 dan kita, kemudian kita akan pergi ke kurungan kita di sini kita ada 3 tolak negatif 1 bersamaan dengan 3 tambah 1. Jadi positif 4. Jadi penyebut kita akan menjadi negatif 3 tolak 2. Tolak 2 darab negatif 1 darab 4 bersamaan dengan negatif 8. negatif sama negatif dengan negatif sama dengan positif kesemua ini akan menjadi negatif 8 per negatif 3 campur 8 iaitu 5 jadi negatif 8 per 5 itulah jawapannya tak adalah susah sangat kan Biasa je Jadi biasa padamkan kesemua ini dahulu Soalan empat Masukkan kurungan ke dalam setiap ekspresi untuk menjadikan ia sebuah persamaan. Hmm, okey, menarik, menarik. Okey. Kita akan mula dengan soalan 4B. 12 bahagi 4 tambah 10 tolak 3 darab 3 tambah 7 sama dengan 11. Jadi mari kita gunakan turutan operasi kita. Jika dua belas dengan empat dahulu, kita akan dapat tiga. Jadi, jika kita gunakan turutan operasi, ia akan menjadi tiga. Ini akan menjadi sembilan. Jadi, anda ada tiga tambah sepuluh bersamaan dengan 13 tolak 9 bersamaan dengan 4 tambah 7 bersamaan dengan 11. Biasa saya pastikan saya lakukannya dengan betul. Okey, 10. Ya, okay. kita hanya perlukan kita hanya perlu gunakan turutan operasi saja. Ia sudah kelihatan seperti sebuah persamaan. Jadi, jika 12 dibahagi 4, tambah 10, tolak 3, darab 3, tambah 7. 12 dibagi 4, tambah 10, tolak 3, darab 3, iaitu 9. Tambah tujuh. Ia akan bersamaan dengan tiga belas. Tolak sembilan. ialah empat. Tambah tujuh. Bersamaan dengan sebelas. Soalan itu boleh tahan susah dia. Anda sebenarnya tidak perlu letak apa-apa kurungan untuk buat satu ekspresi. Anda hanya perlu ikut turutan operasi sahaja. Tetapi dengan meletakkan kurungan, ia akan lebih mudah untuk dibaca. Mari kita cuba soalan 4D. 12, tolak 8 Tolak Empat darab lima sama dengan negatif lapan. Jadi mari kita lihat jika kita gunakan turutan operasi. Jika kita gunakan turutan operasi, kita akan buat empat darab lima dahulu. Ia akan bersamaan dengan dua puluh. Dan kemudian kita ada dua belas tolak lapan. Iaitu Bersamaan dengan mm, Empat Dan kemudian kita ada Empat tolak dua puluh Eh nampak macam salah Itu akan bersamaan dengan enam belas Jadi itu adalah salah Jadi kita tak boleh gunakan turutan operasi No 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 Maaf Jadi jika kita ada negatif 8 di sini jadi mari kita tengok bagaimana kita boleh bermain-main dengan ini. Mari kita cuba beberapa penyelesaian. Biarkan 12 tolak 8 tolak tolak 4 dan kemudian darabkan dengan 5. Mari kita lihat ia bersamaan dengan berapa. Saya hanya bereksperimentasi dengan kurungan ini. Jika 8 tolak 4 Bersama dengan 4 Dan kemudian 4 darab 5 sama dengan 20. Kemudian 12 tolak 20. Okey. Itu itu kita boleh guna. Jadi saya akan letakkan kurungan di sini. Dan di sini. 8 tolak 4. Bersamaan dengan empat. Kesemua ini telah dipermudahkan kepada dua belas. Tolak empat, darab lima. Dan anda gunakan turutan operasi, anda akan lakukan pendaraban dahulu. Jadi ia adalah dua puluh. Saya boleh letak kurungan lagi. Macam tu. Dia, tapi turutan operasi akan suruh kita letak kurungan itu. Ia akan jadi 12-20 bersamaan dengan negatif 8.